hari ini kita mengadakan program It's Our Earth Day. Dan ini adalah projek yang telah mendapat kita kata apa ya, seed grant daripada Yayasan Sukarelawan Siswa di bawah Kementerian Pengajian Tinggi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Mama Hafiz bin Fauzi merupakan pengarah bagi projek Puchar Lestari merangkap Ahli Kelab Pembangunan Insannya World Earth Day, iaitu pengumpulan bahan kita semula, iaitu baju terpakai, bahan-bahan kita semula seperti botol plastik, kotak minuman, kotak-kotak dan lain-lain lagi. Jadi, secara ringkasnya, saya ceritakan projek Puchar Lestari ini. Projek Puchar Lestari ini adalah objektifnya adalah untuk melahirkan generasi yang cakna tentang alam sekitar kepada masyarakat dan pelajar. Dengan tema mereka Save Earth, Save Our Life, begitulah. Ya, dan ia merupakan projek sepanjang 9 bulan daripada Januari sehingga September 2022. Yang merupakan pelbagai siri program yang telah diatur oleh pelajar-pelajar kita ya, yang mana. Terima kasih saya ucapkan kepada Pusat Kurikulum dan Universiti Puchar Malaysia atas kepercayaan dan kepercayaan kepada tim saya untuk melakukan projek ini. Terima kasih kepada Syarikat Bajina Sdn Bhd atas kerjasama yang diberikan kepada kami untuk kami melakukan projek ini, dan terima kasih juga kepada pengasas Bajina iaitu Tuan Nazaruddin atas kerjasama yang diberikan bersama ahli-ahli tim mereka dalam melaksanakan projek kami pada hari ini. Terima kasih. Kita